Khalid berkata demikian pada majlis pelancaran buku Jingga dan sambutan 3 tahun pentadbiran negeri Selangor di bawah Pakatan Rakyat. Pakatan Rakyat telah mengubah paradigma tersebut. Paradigma tersebut ialah bukan rakyat yang meminta. Kerajaan yang dipilih oleh rakyat akan menyerahkan kepada rakyat. Paradigma ini berarti rakyat yang menjadi tuan kepada pentadbiran. Itu sebab pelaksanaan merakyatkan ekonomi adalah satu pelaksanaan yang mana disokong penuh oleh buku Jingga ini.